Taufan Koinu telah mencederakan 190 orang sejak petang Rabu dan mengakibatkan lebih 62,000 rumah dan premis perniagaan tanpa bekalan elektrik. Taufan Koinu mula membadai Cape Eluanbi, bahagian selatan Taiwan, semalaman pada Rabu dan merekodkan kelajuan angin tertinggi sejak 1897. Menurut pentadbiran cuaca puasa, Pulau Orkid mencatatkan kelajuan angin paling kencang di Taiwan. Pada 9.40 malam Rabu, pulau itu merekodkan angin kencang 198.7 km sejam, diikuti oleh tiupan angin pada 9.53 malam yang mencapai 342.7 km sejam. Tidak lama kemudian, alat yang mengukur kelajuan angin itu rosak menurut Central News Agency CNA. Berdasarkan ramalan semasa, Taufan Koinu akan terus menjejaskan Taiwan sepanjang pada Khamis dan akan berada kira-kira 240 km ke barat Cape Eluanbi pada 8 pagi Jumaat.